Tak kisahlah awak tak nak saya hantar balik ke, awak nak balik sendiri ke. Atau... Dato' nak apa ni? Saya minta tolong awak carikan baju untuk Abang Zakif je. Ke awak ingat saya ni gatal sangat nak bercinta dengan awak? Saya tak suka dengan panggil awak. Awak tahu tak apa yang awak tadi tu? Awak macam sengaja je nak rosakkan rumah tangga dia orang. Baguslah. Biar. Belagak sangat. Tak mentanglah anak orang kaya. Kalau orang kaya belagak, tak ada bezanya dengan orang miskin yang lebih belagak.